lagi memastikan 3 mata penuh milik mereka selepas menewaskan T-Team 3-2 di Stadium Perak. T-Team bagaimanapun terlebih dahulu membuka tirai jaringan melalui rembata cantik luar dari kotak penalti milik Faiz Subri minit 16. Perak bagaimanapun menyamakan kedudukan menerusi jaringan milik Mohd Nazmi minit 33 dan kedudukan itu kekal sehingga tamat babak pertama. Memasuki babak kedua, Perak cuba mencari kelebihan jaringan dan hasilnya mereka berjaya memimpin permainan minit 64. Selang 3 minit, Perak sekali lagi mematikan langkah penjaga gol T-Team Samsuri Mustafa, kali ini menerusi Albert Bojongo. Peluang sepakan percuma tidak disisiakan T-Team untuk mengejar kedudukan sekali lagi menerusi Faiz Subri minit 70. Bagaimanapun, kedudukan Perak 3, T-Team 2 kekal sehingga tamat permainan. Sekian sahaja laporan daripada saya, Fina Nasrom. Kembali kepada rakan tugas di studio.